السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا شديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah amma ba'd muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada malam ini kita dapat bersama-sama berhimpun dalam kuliah maghrib yang saya kira ini pertama kalilah saya berkuliah di sini tapi saya dah sampai dah kat sini sebelum ni macam mana tak kuliah lah waktu tu berkayuh dengan tuanku raja muda duli yang teramat mulia di masjid ni pun cantik kan. Alhamdulillah. Um, Tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah meriwayatkan sebuah hadis daripada jalur Malik bin Anas an Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي؟ فوقع الناس في شجر البادية فوقع في نفسي أنها فوقع في النفس أنها النخلة قال عبد الله فاستحييت فقالوا يا رسول الله أخبرنا بها قال إنها النخلة قال عبد الله فقلت لأبي بما وقع في قلبي فقال la la an takuna qad qultaha ahabbu ilayya min an li kadha wa kadha atau kama ila akhir al yang bermaksud hadis ni riwayat al imam al bukhari yang bermaksud daripada Malik Malik ni Imam Bukhari dia riwayat daripada jalur Malik daripada Ismail daripada Malik Malik ni Malik bin Anas Siapa Malik bin Anas Malik bin Anas ialah pengasas kepada madhab Maliki Seorang tokoh besar Dalam hadis dan juga di dalam fiqah Yang tinggal di Madinah Sehingga bila ulama sebut nama Iza dhukira al-ulama fa malikun najm Kalau disebutkan nama ulama Maka Imam Malik tu Darjat dia seperti bintang yang tinggi yang bercahaya Itulah hebatnya Imam Malik tapi Imam Malik ni tuan-tuan dia tak keluar daripada Madinah. Zaman dulu ulama-ulama hadis ataupun ulama-ulama yang mengaji ataupun yang belajar tentang agama ni budaya mereka ialah ar-rihlah fi talabil hadis. Dia mesti mengembara. Sehingga kan ada satu syair Imam Syafi'i mengatakan pergilah kembara untuk mencari ilmu. Fa inna wuquf wuquf al-ma' yufsidu. Kerana air ni kalau bertakung di satu tempat dia akan rosak. Air yang sikit kalau dia bertakung di satu tempat dia rosak. Kalau dia mengalir dia akan dia akan bersih, dia akan elok. Begitulah sifat orang yang menuntut ilmu. Dia kena mengembara. Sebab itu Imam Syafi'i mengembara, Imam Ahmad bin Hanbal mengembara. Bahkan Sa'id bin Musayyib disebut apa? Inni la'asiru masirata yaumin wa laylah li'ajli hadithin wahid Aku sanggup untuk mengembara satu hari satu malam Hanya kerana nak mencari satu hadis. Mengembara satu hari satu malam ni bukan naik kereta macam kita yang ada aircon Zaman dulu Bila kata Allah, mengembara satu hari semalam je pun Zaman dulu punya mengembara R&R pun tak ada sebab tu jangan terkejut bila ulama dok bahas hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang yang menyebutkan daripada Abu Ayyub eh Nabi kata la yastaqbilul qiblah bil ghaid awil baul wala yastadbiruha syariqu au gharibum la, la tastaqbilul qiblah bil ghaid awil baul wala tastadbiruha kamu jangan memandang kiblat bila nak buang air besar ataupun nak buang air kecil dan jangan kamu membelakangkan kiblat tetapi hendaklah kamu memandang ke timur ataupun ke barat. Hadis ini selalu saya baca. Kan? Ke timur dan barat tu untuk orang Madinah lah sebab kiblat orang Madinah selatan. Kita bila kiblat kita belah barat pandang tempat lain lah. Kan? Tapi tiba-tiba ada satu hadis dalam riwayat Bukhari juga, Ibnu Umar kata, satu hari saya panjat rumah Hafsah. Hafsah siapa? Hah? Hafsah ni adalah kakak Ibn Umar Dalam masa yang sama dia adalah Isteri Nabi SAW Maksudnya Dia ni kakak dia tu adalah isteri Nabi So Nabi tu abang Abang Ipah dia lah Ibn Umar kata Saya panjat rumah Hafsah satu hari Saya ternampak Nabi SAW sedang buang air Memandang ke Baitul Maqdis Dan membelakangkan Kaabah Tadi Nabi tak bagi kan Nabi tak bagi Tiba-tiba Ibn Umar Dia ternampak Nabi Jangan salah faham, Ibn Umar bukan mengintai Nabi Jadi tuan-tuan kata, no, kaki sekodeng kau dia ni <laughs> Faham ke bahasa kaki sekodeng, budak-budak muda dia faham <laughs> Kaki sekodeng Ibn Umar, no bukan, dia ternampak Dia ternampak ya? Huh? Dia bukan nampak aurat Nabi, tak Dia ternampak Nabi sedang buang air Aurat tak nampak lah, dia nampak Nabi je Maka para ulama' berbeza pendapat Sebahagian ulama' mengatakan Dan tak sedikit ulama' mengatakan Antaranya Alimah Musyafi'i juga mengatakan bahawasanya yang Nabi larang tu buang air yang Nabi larang tu yang madang kiblat atau belakang kiblat tu kalau buang air di kawasan yang terbuka. Bukan dalam bangunan, bukan tak ada dinding lah maksudnya. Mungkin kita hari ini terbayang macam mana buang air di kawasan terbuka. Ada ke orang berani buat macam tu? Tuan-tuan nak buat? Kawasan terbuka buang air. Tapi kalau kita pergi pada zaman itu akan berlaku lah. Pergi pada zaman itu akan berlaku. Apa dia? Di tengah-tengah padang pasir yang tak ada orang. Sebab itu buang air besar ni dalam Quran dan dalam sunnah digelar al-ghaid. Apa itu ghaid? Ghaid itu kawasan yang rendah. Kawasan terbuka tetapi rendah. Kenapa rendah? Kerana nak dapatkan satu position yang orang lain kurang nampak sebab dia rendah. Jadi kalau orang tengok daripada depan tak nampak dia rendah. Zaman dulu lah, dia tak ada nak pergi bila nak buang air pergi atas bukit semua orang nampak dia tak ada lah kan. Dan di situ jugalah datangnya kenapa bila nak buang air kena selungkup badan. Tutup habis supaya orang tak nampak. Kan. Di sini ulama' bincanglah berkenaan tentang masuk toilet ni kena tutup kepala ke tidak? Di antara salah satu sebab tutup kepala pada zaman itu adalah kerana buang air di kawasan padang pasir. Tutup habislah supaya aurat tak terlihat. Itu satu. Manakala arahan Nabi SAW yang suruh tutup kepala masuk toilet ni tidak sahih. Yang sahih ialah ia perbuatan sebahagian sahabat yang tutup kepala. Tapi dia bukanlah satu kemestian. Kalau nak buat bagaimana Terutamanya kalau kawasan yang ter terbuka tutup, tutup sungguh habis supaya tak nampak aurat kita pada orang. Maksudnya zaman dulu ni nak bermusafir ni satu benda yang susah. As-safar qit'atun minal adzab. Permusafiran ini satu potongan daripada azab. Kan? Tapi Ibn Musayyib kata aku sanggup mengembara. Sebab dia orang mengembara, pergi ke Mesir, pergi ke Yaman, pergi ke Iraq, pergi ke uh, Syam hanya semata-mata kerana nak mencari hadis. Dan ini adalah budaya ulama zaman dulu. Siapa-siapa yang tak mengembara dalam menuntut ilmu seolah-olah satu kekurangan pada dia. Tapi bila masuk tang Imam Malik, dia tak jadi satu kekurangan. Sebab Imam Malik tu sendiri membesar hidup di Madinah. Kenapa orang Madinah tak boleh musafir? Madinah menjadi tempat tumpuan manusia di zaman itu. Bandar ilmu. Orang buat haji, orang buat Mekah, orang buat haji, orang buat umrah, akan singgah ke Madinah maka Madinah menjadi tempat himpunan para ulama dan itulah yang dihasratkan juga oleh mufti negeri ini untuk menjadikan perlis ni bumi ilmu kan tuan-tuan hadir ke dialog baru ni tak ada kita tengok view tinggi ke ratus-ratus ribu ke kan keterbukaan kita adalah dalam berbicara isu-isu ilmiah dengan sopan dan beradab Kita benarkan di negeri ini Bahkan Kuib pun nanti akan Akan buat banyak nanti wacana-wacana Berbincang tentang isu-isu semasa Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita hidup di zaman ini Zaman maklumat terbuka Bukan zaman macam dulu Dulu boleh lah ha? Sekat-sekat maklumat Sekarang tak boleh Kita kena bertarung Kita kena dialog Kita kena debat kita kena wacana kalau kita tak buat orang Islam mencari jawapan jadi pening maka kita sediakan pentas selagi mana ia beradab selagi mana dia berada dalam akhlak Islam dalam lingkungan akhlak Islam kita benarkan tak ada masalah walaupun tak selari dengan pendirian kita kan sebab isu yang baru ni yang kita bincang baru ni dekat dialog ni isu satu tarikat yang terkenal juga kat Malaysia ni kan Pasal apa nak bincang lebih-lebih ni ustaz? Ustaz bukan ahli tarikat tu. Dah sebab dah masuk dalam fatwa. Ada negeri yang telah fatwakan haram tarikat ni. Bukan sekadar fatwa, gazet lagi dah jadi undang-undang. Saya baru dimaklumkan Kedah mengekalkan fatwa tu. Haram tarikat nak Syabandi pimpinan Syekh Nazim Haqqani. Ada fatwa yang benarkan pula. Macam negeri Selangor dia kata boleh ditarik balik yang haram tu. Jadi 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 satu isu pula kan. Jadi sebab itu kita adakan dialog. Jadi tuan-tuan kena tengok dialog tu. Tengok di mana kesesatan yang disandarkan kepada tarikat ni hingga menyebabkan ia diharamkan. Jadi orang yang bela kuat tak pembelaan dia ataupun tak kuat tentu orang buat kesimpulan. Masing-masing dah dah huj, bentangkan hujah. Tapi glamour sikitlah kuip kan. Jadi penganjur tu. Glamour sikit lah Sebelum ni orang tak kenal pun Kuwait kan Orang tak tahu pun kewujudan Kuwait ni So Alhamdulillah orang dah mula kenal Itu salah satu daripada usaha kita Usaha kita untuk memartabatkan ilmu Memartabatkan perbincangan ilmiah Kita balik pada hadis yang kita baca tadi Imam Malik meriwayatkan daripada Abdullah bin Dinar Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhumah Abdullah bin Umar yang saya cerita lah Adik kepada Hafsah dan dalam masa yang sama dia anak kepada Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Dia dan ayahnya adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sahabat muda. Dia kata apa? Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, inna mina syajari syajaratan kata Nabi. Dalam banyak-banyak pokok, sesungguhnya dalam banyak-banyak pokok ada satu jenis pokok la yasqutu waraquha yang mana pokok ni daun dia tidak gugur ada pokok yang daun gugur sentiasa nabi kata dalam banyak-banyak pokok ada satu jenis pokok daun tak gugur wa innaha mathalul muslim dan perumpamaan dia tu seperti perumpamaan muslim pokok ni sifat dia macam orang muslim macam orang Islam Fahadisuni mahia Beritahu saya Apakah jenis pokok tu Kalau tuan-tuan tengok pada hadis ni Nabi bagi soalan Dekat Para sahabat Soalan yang Nabi bagi Macam teka-teki sikit lah Sehingga para sahabat terpaksa berfikir pokok apa kan dalam banyak-banyak pokok kan pokok apa yang macam orang muslim sifat dia dan daun dia tak gugur Bagi tahu saya apa dia Ha? Ha. Pokok orang beriman. Ha? Ha. Ada yang pandai? Kata Abdullah bin Umar, saya akan huraikan nanti dia punya faedah daripada hadis ni kita nak ambil. Tapi saya habiskan hadis ni dulu. Kata Ibn Umar, "Fa waqa'a an-nas fi shajaril bawadi fi shajaril badiyah." Dalam majlis tu ada Ibn Abdullah bin Umar, ada Abu Bakar, ada Umar, ada orang lain sahabat-sahabat yang besar pada. "Fa waqa'a an-nas fi shajaril badiyah." Orang-orang yang ada dalam majlis tu Duk meneka Ada yang teka pokok tu Ada yang teka pokok ni Ada yang macam-macam lah Nak jawab soalan Nabi ni Dia orang duk cari pokok-pokok yang ada di pedalaman Dekat padang pasir Duk teka masing-masing Fawaka'a fi qalbi annahan nakhlah Ibn Omar kata terdetik dalam jiwa aku pada waktu tu bila nabi bagi je soalan tu terdetik dalam jiwa aku apa dia pokok ni pokok tamar pokok tu pokok tamar qala abdullah fastahyait tapi Abdullah bin Omar kata tapi aku malu nak sebut dia malu sikit nak sebut sebab apa dia malu sebab dia muda Ibn Umar ni muda sahabat yang muda sebab dia banyak riwayat hadis sebab dia muda eh kenapa muda banyak riwayat hadis sebab hidup lama lepas Nabi Nabi wafat dia hidup lama Abu Bakar ada hadis dia riwayatkan tapi taklah sebanyak Abu Hurairah ha. sebab kadang-kadang orang pelik dia kata macam mana Abu Bakar yang lama dengan Nabi SAW bermula daripada mula dakwah Tiba-tiba Abu Hurairah yang banyak hadis. Kan? Kenapa Ibnu Umar banyak hadis berbanding Khadijah? Khadijah ada dia riwayat. Saya tak pernah jumpa sebab Khadijah mati dulu. <tuk> tak perlu riwayat pun. Dia mati di zaman Nabi hidup. Tak ada keperluan untuk riwayat. Kalau nak tanya apa pergi tanya Nabi lah. Abu Bakar pula dia meninggal 2 tahun lepas Dua tahun ke 2 tahun setengah lebih kurang Lepas kewafatan Nabi SAW Dan dia pula ahli politik Sibuk dengan urusan Perang dengan orang yang tak mau bayar zakat Dengan golongan murtad kan? Sibuk Itu yang dulu guru saya dia pesan Dia kata Innal idarah dia kata Dia kata Innal idarah wal ilim la yashtami'an Dia kata Sesungguhnya kerja pengurusan dan juga ilmu tak akan berhimpun di satu masa. Betul ya? Bila saya dilantik, diamanahkan jadi rektor ni, rektor universiti ni, tuan-tuan. Curi masa betul saya nak cari waktu untuk mengajar, menulis. Baru nak menulis sikit, dah PA masuk. Betul, ada surat nak minit. Tiba-tiba ini dia buat surat. Takkan nak marah kan? Kerja sendiri. Kan? Dulu tak ada orang kacau. Pagi-pagi baca buku, baca kitab kan. sekarang ni curi-curi masa lah. Balik je. Pukul lima petang tu. Ha, barulah cari waktu nak membaca. Nak menulis. Sebab tu bila kuliah-kuliah saya kan. Orang tanya, tajuk apa doktor? Saya kata nanti dulu saya tak sempat fikir. <laughs> Sebab Biasanya kalau saya punya kuliah Saya kena buat persediaan sikit Baca dulu kan Kita pun takut juga Takut-takut terbaca hadis palsu Kita tak mau kita mengajar orang benda yang dosa kan? Kita kena bertanggungjawab apa yang kita ajar Tapi taklah bermakna kita betul dalam semua benda kadang, kadang ada juga tersilap yang kita sebut Tapi kalau ada orang tegur Alhamdulillah lah kan? Cuma kita usaha untuk elakkan jadi tak adalah nanti mengajar Firaun menuju menara 15 km. <laughs> Betul silap tu kan. Bila orang tegur dia Sentak pula dia. Orang tegur tu sebenarnya orang sayang kat dia. Seperti mana dia pernah tegur orang. Orang tegur lah dia balik. Kan? Hmm. Jangan marah orang yang tegur tu. Sebab benda tak logik pun 15 km ni. Tapi yang bestnya bila dia tersilap dia diam dia bila orang tegur kan pentak sup ni pentak sup ni yang paling best sekali punya backup tak mustahil lah dengan kuasa Allah boleh jadi tuan-tuan ini paling best sekali tak mustahil ni dia bukan hujah benda tak mustahil bukan hujah nak tak mustahil okey tak mustahil tapi nak kata benda tu berlaku kena buat mari bukti ya saya bagi contoh Orang datang ke hakim Katalah saya ni hakim mahkamah Tiba-tiba orang datang kat saya Tuan hakim Saya nak buat aduan Saya nak dakwa Fulan bin Fulan Mencuri duit saya Saya sebagai hakim kata ah, ok Mana Fulan bin Fulan Tu Saya kata mari sini Awak bagi tahu sikit tentang background hidup awak Kerja kat mana apa semua Ok hmm, Saya pun tengok dia ni bukan Nabi pun Bukan maksum kan boleh jadi tak dia berdosa? Boleh jadilah bukan maksum. Mestilah ada dosa. Okeylah. Awak ni pun bukan maksum. Mesti boleh jadi awak berdosa. Jadi kira tak mustahil awak mencuri, awak mencurilah. Mana boleh macam tu? Saya kena minta bukti. Apa bukti awak kata dia mencuri? Yang penting tak mustahil tuan hakim. Yang yang pentingnya adalah boleh jadi. Kemungkinan tu ada. Kemungkinan ada, kemungkinan kemungkinan berlaku, kemungkinan tak berlaku. Dia 50-50 Nak pilih salah satu kena ada pemberat Nak beratkan yang mana Sebab tu kena buat mari bukti Bila ada satu berita 15 km punya cerita Pertama dia pelik bagi angka lah Everest yang 8 km pun ramai mati lah Everest tu bukan manusia yang bina Itu Allah Ta'ala cipta Naik pun tak cukup oksigen lah Bayangkan kalau nak pergi bina dua kali ganda Bina Bukan gunung yang semula jadi tu Bina dua kali ganda Hampir dua kali ganda lah Macam mana nak bina? Oksigen tak cukup Sejuk Negatif berapa? Saya rasa macam mana nak bina? Pentak kata Mungkin sihir Mana bukti yang kata sihir? Kait pula Geng-geng wahabi ni ha, ah, Kena lah kita Geng-geng wahabi ni semua tak percaya Isra Mi'raj boleh Isra Mi'raj kita percaya sebab ada dalil Ada bukti sebab tu kita percaya. Yang 15 km ni ada pun tidak? Tak ada, tak ada ke AV. punya zaman tu ada sihir dan bagai. Tuduh kita Wahabi lah kali ustaz dia kata mengaku tersilap. Terkulak-kulaklah Pentak Ensuk. Sebab tu saya nak pesan pada diri saya dan kita semua lah. Dalam bab benda yang belum tentu betul salah ni tuan-tuan. Kita diam sudahlah. Takut-takut kita terbela benda yang tak betul. Takut-takut kita membela benda yang benda yang salah. Ini bahaya. Takut-takut orang tu tarik balik. Tak kata kulat-kulat kita malu. Okey. Kita balik pada hadis yang kita nak baca ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu pokok ni macam orang Islam. Ibnu Umar pada ketika itu dia kata aku malu nak sebut tapi dalam jiwa aku aku tahu Ini pokok tamar aku tahu tapi aku malu nak sebut sebab dalam majlis tu ada orang yang lebih tua daripada aku ada orang yang lebih tua ada Abu Bakar ada Umar jadi bila dah lepas daripada tu disebut kepada Umar bin Khattab disebut pada ayah dia dia kata ya abata wahai ayahku dan qala Abdullah saya bagi tahu pada ayah saya. Memang saya teka tadi pokok utama. Tapi saya malu nak sebut. Saya malu nak sebut. Omar kata apa? Kalau engkau sebut tadi itu lebih aku suka berbanding aku dapat unta merah. Kalau aku diberi pilihan antara dapat unta merah dengan dapat kau sebut benda tu dalam majlis tadi Aku lebih suka kau sebut benda tu Unta merah ni kira macam Ferrari merah lah zaman tu Kira kenderaan yang kuat Kenderaan yang cantik Kenderaan yang mahal Unta kan? Itulah harta Arab zaman dulu kenderaan Baik, Tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian Hadis ni kita boleh ambil beberapa faedah Yang pertama sekali Nabi SAW menggunakan perumpamaan Untuk menggambarkan sesuatu Dalam nak memberikan maklumat Bukan hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama juga di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan. Siapa baca Quran dia akan dapati banyak perumpamaan yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Dan perumpamaan yang diberi itu perumpamaan yang dekat dengan pendengar. Jadi guru apabila nak mengajar selain daripada menggunakan method-method yang berbeza boleh gunakan method perumpamaan boleh gunakan meta perumpamaan kerana ini juga digunakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Al Imamul Bukhari Rahimahullah memasukkan hadis ini dalam kitabul Ilm, kitab ilmu, bab tentang ilmu. Sebab tu saya sebut dulu pada pengkaji-pengkaji ilmu hadis ni. Kita kena kaji juga kitabul Ilm Sahih Bukhari ini kaji tentang hadis yang terkandung dalam kitab ilmu dalam sahih bukhari untuk kita keluarkan metode PDP yang ditunjukkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam sebab kita banyak berkiblatkan pada barat benda tu tak salah kalau bermanfaat okey bukannya semua ilmu daripada barat tu kita kena tolak mentah-mentah dah ada benda yang bermanfaat daripada yang datang daripada luar budaya islam kita terima kalau bermanfaat Nabi SAW pada peringkat awal tak pakai pun cincin tapi bila Nabi SAW diberitahu Maharaja-maharaja di luar daripada Madinah tidak akan membaca surat yang dihantar melainkan dicuk moho cincin barulah Nabi SAW pakai cincin nak beritahu Nabi ambil benda yang bermanfaat daripada luar ni bukan tolak semua kan Ilmu-ilmu yang berkaitan dengan pendidikan ni banyak yang datang daripada barat. Kita tak kata ia tak bermanfaat. Ia bermanfaat. Manfaat. Tak pernah kita kata ia tak bermanfaat. Tapi kadang-kadang benda yang sama ada dalam Islam. Cuma kita tak, kita tak explore. Dalam hadis Nabi SAW menggunakan begitu banyak metod-metod pendidikan. Saya pernah sebut dalam kuliah-kuliah yang lepas. Antara metod yang Nabi gunakan perumpamaan. Seperti mana hadis ni. Dalam riwayat yang lain. Nabi SAW dilihat oleh para sahabat baring di atas lapik tidur yang kasar. Sehingga bila Nabi bangun daripada tidur. Fa'atharat fi jasadihi ataupun ada kesan kata orang perak berbirat dekat belakang dia tahu berbirat orang, orang, apa ni panggil apa berbekah berbalok betul balok Balok. Kata orang perak berbirak di belakang itu. Sehingga para sahabat kata, Ya Rasulullah, alam naja'al laka wita'a. Ya Rasulullah, biarlah kami buat tilam elok sikit untuk engkau, Ya Rasulullah. Nabi kata apa? Mali walid dunia. Untuk apa aku dengan dunia ni? Ma ana illa karakibin istadalla tahta syajarah. Summa raha wa tarakaha. Apa kaitan aku dengan dunia ni? Melainkan aku ni hanya seperti seorang yang menunggang kenderaan Seperti orang yang tunggang kuda, tunggang unta Istadalla tahta syajarah Yang sekejap Berada di bawah pokok untuk berteduh Disebabkan penat dan panas Aku duduk bawah pokok sekejap Eh, eh istadalla tahta syajarah Summa raha Bila dah selesai urusan rehat Bila dah selesai urusan penat Aku akan pergi meninggalkan pokok itu Itulah perumpamaan aku dengan dunia Aku seperti penunggang Dunia itu seperti pokok yang mempunyai Yang mempunyai bayang Yang mempunyai teduhan Itulah perumpamaan So sahabat faham Oh dunia ni macam tu Dalam hadis yang lain Nabi SAW gunakan perumpamaan Hadis Ibn Umar juga Nabi menggunakan perumpamaan Nabi kata apa? Nabi kata kun fid dunya ka annaka gharib aw abiru sabil hiduplah kamu dalam dunia ni seolah-olah kamu ni gharib seolah-olah kamu ni orang asing aw abiru sabil ataupun orang yang berhenti transit di satu tempat so nabi memberikan nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran yang jelas kepada seorang pemuda seperti ibnu umar Dunia ni untuk orang Islam tempat yang asing untuk dia dan memang betul lah dunia kan tempat asing untuk kita kenapa dunia tempat asing untuk kita sebab kita bukan duduk sini asal. kita duduk mana ha? oh, kita asal daripada syurga Ibn Qayyim menyebutkan dalam kitab di Syifa'ul Al Alil Adam berasal daripada syurga. Diturunkan oleh Allah untuk berusaha untuk bekerja, untuk beribadat supaya kembali semula ke syurga. Sebab tu mana-mana manusia dia berada di atas satu jalan nak bawa dia ke syurga. Siapa yang terkeluar daripada jalan bawa dia ke syurga, dia telah dia telah terkeluar daripada jalan sebenar. Sebab tu dipanggil bila nak kembali ke jalan sebenar dipanggil taubat. Apa maksud taubat? Taubat maksud dia rujuk, kembali. Dalam hadis Imam Ahmad meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam buat satu garis. Ibnu Mas'ud menceritakan, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatta. Nabi buat satu garis panjang. Summa khatta an yaminihi wa an yasarihi khututa. Kemudian Nabi buat garis banyak dekat tepi-tepinya, kanan dan kiri. Nabi buat satu garis panjang lurus di atas tanah Nabi buat. Kemudian kiri dan kanan garis-garis. Nabi kata hadza sabilullah. Yang lurus ni jalan Allah. Wa hadhihi subul fi kulli sabilin minha syaitan yad'u ilai. Yang banyak-banyak ni yang tepi-tepi ni syaitan. Setiap jalan tu ada syaitan nak panggil manusia. Mari, mari. Masuk simpang. Sedangkan jalan menuju, menuju Allah Jalan menuju syurga tu mustaqim Lurus Nabi menggunakan perumpamaan Metod pengajaran Nabi Metod PDP yang diajarkan oleh Nabi SAW ni perlu dikaji Banyak sebenarnya Antaranya menggunakan teknik lukisan tadi Menggunakan teknik sentuhan Menyentuh anak-anak muda Nabi sebelum bagi pesanan kepada Ibnu Umar Nabi pegang bahu dia akhadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ibnu umar kata nabi SAW sentuh bahu saya lepas tu dia kata pada saya hiduplah kamu dalam dunia seperti orang asing ataupun orang yang transit ni penting ni sentuhan untuk orang yang boleh sentuh lah jangan sentuh yang tak boleh disentuh yang tu bahaya anak muda kita sentuh dia saya dulu ada satu pengalaman. Masa saya duduk di Tanjung Malim dulu, saya selalu pergi kuliah di Kuala Lumpur. Dalam banyak-banyak tempat kuliah saya pergi, ada satu tempat. Nama dia Tunas Bakti. Nama tempat tu Tunas Bakti. Tunas Bakti ni tempat budak-budak juvana. Budak-budak ada kes juvana, jenayah juvana. Contoh. Saya pergi mengajar situ. Saya tak tahu itu sekolah yang ada kes jual lah. Dia minta saya mengajar situ. Saya kata boleh. Dia kata okey ustaz kita buat sebulan sekali. Okey. Pergi saya pergi. Pergi apa cerita ni apa. Sekolah budak-budak yang ada kes. Ada yang masih tunggu bicara. Kan ada budak yang bakar sekolah tahfiz. Sampai berapa orang mati? Sembilan orang mati. Ha, ada kat situ. Saya dengar saya takut. Saya kata Selamat ke tempat Dia kata Ustaz jangan risau KK bunuh ni kita tak bagi campur dengan orang lain lah bunuh kita asingkan Tapi ada lah kat sekolah tu Kan Dia minta saya ajar Apa saja yang boleh saya ajar Apa yang sesuai Ustaz ajar lah Saya pun ajar lah Mula-mula saya ajar bab taubat Kan bab harapan Untuk kembali semula kepada agama Budak-budak muda kan Lepas tu saya ajar dia orang buat salat. Saya ajar dalam surau, surau dia orang. Bila ajar buat salat, Tentuan kita ajar budak-budak muda salat, kita kena sentuh lah kan. Nak tunjuk dia, tangan angkat kat mana, sentuh kaki dia, tunjuk sujud macam mana. Kita ajar macam biasa, macam budak-budak lain kita ajar salat. Balik tu, Pengetua dia bagi tahu dia kata terima kasih kepada Ustaz Rozaimi kerana sudi sentuh anak-anak murid saya. Budak-budak tu suka. Siap ada orang tanya, bila Ustaz Cimata dan jenggot tu nak datang? Saya tanya, eh memang ajar salat kena sentuh budak-budak kan? Dia kata Ustaz, bukan semua yang datang sini nak sentuh anak murid saya. Ustaz kena tahu ya dia orang ni ada kes Yuvana. Macam-macam stigma orang. Macam-macam stigma orang Orang dok fikir macam-macam Tak mau sentuh Takut kena ada HIV Saya macam Ha? Dia orang ada HIV ya? Ha, <laughs> baru terfikir Dia kata tak adalah ustaz Yang ada HIV kita dah asing asyik siap, siap Cuma orang dok fikir bila dia ustaz sentuh dia orang ni dia orang rasa macam rapat dia orang rasa macam ada orang yang sayang kat dia orang. Ha. Itulah pendidikan yang berkesan yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lain Nabi SAW pernah sebut kepada Mu'ad Ya Mu'ad inilah uhibbuk Wahai Mu'ad aku sayang pada kamu Kita nak ajar anak kita untuk berkesan Bagi tahu tak ikut Bagi tahu tak ikut Bagi tahu tak ikut Sebelum kita nak tegur dia keras sikit Kita sebutlah ya, Ayah sayang pada kamu Sebab tu dia bagi teguran ni Kita tengok, tengok lepas tu Insya Allah akan ada perubahan lah sikit Sebab dia tahu kita tegur dia sebab Kita sayang kat dia sama juga lah kawan ke sahabat ke Sebelum nak beri teguran Kita sebutlah saya sayang ke awak Sebab tu saya tegur Sebab Teguran ni kadang-kadang orang anggap Macam kita benci kat dia Sedangkan kita bagi teguran ni kita Kita rasa itu yang terbaik Yang kita boleh bagi kat dia Itu method yang Nabi SAW ajar Gunakan perumpamaan Gunakan method yang pelbagai Sebab tu kalau ada orang-orang nak kaji Method pendidikan ni boleh tengok saya Bukhari Tengok kita ulil ilm tarikh metodologi pendidikan yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pertama. Yang kedua, bila kita tengok Ibnu Umar kata aku malu nak sebut sebab dalam majlis tu ada sahabat-sahabat yang lebih tua. Menunjukkan kepada kita majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dihadiri oleh sahabat yang pelbagai peringkat umur. dan ini perlu diamalkan oleh oleh kita semua dalam majlis perlu libatkan remaja perlu libatkan orang tua perlu libatkan orang dewasa perlu libatkan anak-anak itulah majlis nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu ibnu umar ni dia malu dia segan untuk apa budak-budak hadis sama Supaya mereka boleh dengar benda-benda yang bersifat Ilmu yang orang tua dengar Mungkin budak-budak dia tak faham pun Tapi dia terbiasa dengan majlis ilmu Tuan-tuan, masa kecil dulu saya selalu ikut Kuliah agama, kuliah salat Masa tu umur saya umur 8 tahun, 9 tahun Sepupu saya bawa pergi masjid negeri dekat Ipoh Kuliah Seminggu 3, 4 kali saya pergi Naik motor dengan dia Ayah saya kerja masa tu So saya pergi dengan sepupu saya dia bawa, jadi dia, dia tua sikit. Jadi, dia dia mesti bawa. Dan apa yang dipelajari pada masa tu di saya ingat sampai sekarang, hukum-hukum yang berkaitan dengan salat. Jadi kita pun kena bawa anak-anak. Dan kalau boleh bawa. Dan ustaz-ustaz pun kalau mengajar, kalau ada bising-bising sikit-sikit anak-anak selagi mana kita boleh mengajar dengan orang boleh dengar lagi kita cakap apa Then kita okey lah, kita berilah sedikit kelonggaran kan? bawa, supaya mereka terbiasa dengan majlis ilmu tuan-tuan tengok ada satu video anak-anak dekat masjid dia rempuh dalam masjid seorang pak cik tu rempuh anak dekat sebab budak-budak tu macam main sikit dalam masjid ini bukan budaya yang elok lah. budak tu akan ingat sampai besar aku pergi masjid aku kena rempuh kena pukul dekat masjid Pergi konsert popstar Aku jadi jadi hero Aku dihargai Bahaya Pergi kat panggung Orang siap bagi popcorn lagi dekat aku Tapi pergi masjid kena marah Kena apa? Kena rempuh Tuan-tuan ni bahaya ya? Baik Kemudian bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyamakan gunakan perumpamaan Nabi, Nabi samakan orang Islam dengan pokok tamar. Dari sudut apa persamaannya? Yang ni ulama berbincang dan berbahas. Apa persamaan di antara pokok tamar dengan orang Islam? Ibn Hajar dalam kitab dia Fathul Bari cuba untuk bawakan pandangan-pandangan ulama silam. Sebahagian daripada mereka tulis kat sini. Sebahagian daripada mereka mengatakan persamaan orang Islam dengan pokok tamar ni dia kata Persamaan dari sudut pokok tamar ni Kalau kita pancung ke atas dia Dia mati sama macam orang Islam Potong kepala mati Tapi Ibn Hajar kata pandangan ni Tak apa tepat Sebab bukannya orang Islam potong kepala mati Orang bukan Islam pun Mati juga Ada juga yang kata Persamaan orang Islam dengan pokok tamar ni kerana pokok tamar itu diciptakan daripada lebihan tanah yang ciptakan Adam. Yang ni pun tak tepat ah kerana tidak ada riwayat yang menyebutkan demikian. Ini pandangan yang didaifkan oleh Ibn Hajar. Tetapi di sana ada pandangan-pandangan yang berkemungkinan lebih kurang sama. Antaranya ialah Bersamaan dia dari sudut setiap daripada Juzuk-juzuk pokok tamar itu bermanfaat Pokok tamar ni dia macam pokok kelapa Macam pokok sawit Dia pokok palma lah kita panggil Buah dia ada manfaat Pelepah tamar tu pun bermanfaat Batang dia pun bermanfaat Batang buat apa zaman tu? Buat tiang. Pelepah buat apa? Buat atap. Buah buat apa? Makan. Setiap daripada juzuk pokok tamar itu memberikan manfaat kepada orang. Begitu jugalah orang mukmin. Setiap juzuk daripada tubuhnya memberi manfaat kepada manusia lain. Tenaga orang mukmin digunakan untuk bantu orang lain. Ilmu orang mukmin digunakan untuk memberi hidayah pada orang lain. Suara orang mukmin digunakan untuk memberikan ilmu pada orang lain. Apa saja yang ada pada orang mukmin memberi manfaat kepada orang lain. So Nabi sallallahu alaihi wasallam selain daripada nak memberikan persamaan, Nabi nak Nabi juga nak memberikan galakan. Kalau kamu betul-betul orang Islam, Jadikan diri kamu Setiap apa yang ada pada kamu ini Memberi manfaat Bukan memberi mudarat Sebab itu Nabi kata Al-Muslimu Man salima uh, Man salimal Muslimu na min lisanihi wayadih Orang Muslim yang sebenar itu Ialah orang Muslim lain Selamat dengan lidahnya dan tangannya Maksud lidah orang Muslim Bila bercakap Jangan sesatkan orang Jangan cela orang, jangan cerca orang, jangan menyakitkan orang, jangan fitnah orang. Wa dia dan tangan dia pun manusia orang Islam lain rasa selamat. Dia tak pukul orang, dia tak ambil harta orang. Dia tak salah guna kuasa untuk memudaratkan orang dan dia tak menulis benda yang boleh menyesatkan orang. Dan dia tulis menyelamatkan orang menyelamatkan agama orang Itu sifat orang muslim Jadikan diri kita bermanfaat Satu orang doktor datang jumpa saya Dia kata ustaz Saya rasa dunia ni Entahlah saya ni fikir dunia je lah Dia kata Saya tanya siapa doktor Daripada pagi sampai ke petang ustaz Duduk kat klinik Bukan ada buat apa saya kata ni salah faham ni Duduk kat klinik tu untuk apa? Bukan untuk ubatkan orang Untuk ubatkan orang kan? Betul kan niat doktor? Doktor sedang berusaha pada perkara yang bermanfaat Untuk dunia dan akhirat Kerana ilmu perubatan itu adalah fardu kifayah Kan? Kadang-kadang doktor ni Dia ada waktu jadual dia kan? Ada tak waktu-waktu yang di luar jadual Tiba-tiba orang telefon untuk minta tolong dia pergi ke hospital Ada waktu tu Kalau dia buat ikhlas Pahala tak untuk dia Pahala, confirm pahala Pagi-pagi dah buat benda sunnah dah Apa dia? Round what? Round what tengok orang sakit betul? Nabi SAW galakkan tengok orang Orang sakit Ustaz-ustaz ada buat? Ustaz-ustaz pagi-pagi tengok kopi dulu Tengok suka abang dulu. <laughs> Doktor tengok orang sakit, bantu orang, ikhlaskan niat. Sebab tu saya kata, di mana pun Allah Taala letak kita, selagi mana kita boleh taat pada Allah, memberi manfaat kepada orang lain, itu sebahagian daripada kelebihan yang Allah Taala beri untuk kita. Jadi cikgu, walaupun bukan dalam bidang ilmu agama, mengajar geografi ada manfaat tak untuk orang Islam? Kalau tak belajar geografi macam mana nak tahu arah kiblat? Kalau tak belajar matematik, macam mana nak cipta komputer? Macam mana nak cipta kamera? Semua tu memerlukan ilmu-ilmu dunia yang bermanfaat. Kan? Tuan tengok ni yang tukang rakam kamera ni. Kalau bagi kat saya kamera ni, seminggu rosak lah. Tak apa yang saya tekan. Tak erti saya. Tapi ada tak orang yang menggunakan kepakaran dia rakam, buat live? Sehingga orang lain daripada luar Malaysia dapat tengok. Dia orang ni gerak sendiri tuan-tuan. Kan saya ada bagi duit pun. Saya pun tak mampu nak bagi duit. Asal ceramah saya je terpacak dua orang ni. Mana saya ada duit nak bayar. <laughs> dia orang gerak sendiri. Sebab apa? Orang daripada US bagi sumbangan. Daripada UK bagi sumbangan. Sebab dia orang tengok kuliah-kuliah ustaz-ustaz. Dia orang ni lah yang tolong bawa. Bawakan secara live dan rakaman. Jadi semua manusia yang Allah Taala letakkan di mana saja pastikan kita memberikan manfaat kepada insan. Jadi polis ke jadi askar ke jadi apa ahli ekonomi ke jadi jurutera ke ada ada nilai, ada manfaat yang yang boleh diberikan untuk agama. Tuan-tuan, ada juga yang kata bukan dari sudut tu. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyamakan orang Islam dengan dengan pokok tamar ni dari sudut daun tamar tu tak gugur. Kan Nabi kata la yasqutu waraquha, daunnya tidak gugur. Dalam banyak-banyak pokok Nabi kata ada satu jenis pokok daun tak gugur. Ia umpama orang Islam. Kalau ikut pendapat pertama tadi, dia kata semua pokok tamar tu sama macam orang Islam, semua. Semuanya sama. Dari sudut memberikan manfaat Dan keadaan pokok tamar tu pun sebenarnya Macam orang Islam juga Apa dia? Asluha thabit Asas, akarnya kukuh Tergantung di tengah-tengah padang pasir Tetap memberi manfaat Sama macam orang Islam Akidahnya kukuh Dan imannya kukuh Akhlaknya memberi manfaat kepada orang lain ada yang kata tak daun tak gugur. Itu yang Nabi samakan. Daun tak gugur. Sama seperti orang Islam yang dakwahnya tidak pernah gugur. Dalam perkampungan sunnah baru ni saya berjumpa dengan tokoh-tokoh dakwah yang dah berumur. Ustaz ni, berapa lagi pendakwah-pendakwah yang berumur. Semangat dia orang datang. Perlis bukan dekat tuan-tuan. Perlis ni jauh. Daripada Kuala Lumpur, 6 jam nak sampai boleh betul itu kalau tak berhenti lah kalau berhenti mau lebih kita bagi ruang berdazan dulu sebahagian daripada pendakwah-pendakwah yang berumur ni semangat dia orang saya jumpa dengan Ustaz Husin Yi masya-Allah semangat tuan-tuan kan datang naik ETS kan? naik kereta api datang ke pole. mungkin dia boleh fikir dia kata Ramai yang muda-muda sudah lah Saya tua-tua ni tak payah Tapi dia datang memberikan Memberikan kuliah lagi kan Pada hari pertama Hari Jumaat tu, Nak bagi tahu dakwah orang Islam ni Berterusan Selagi mana ada nyawa Selagi itulah dia berfikir Macam mana nak memberikan manfaat kepada manusia tu sifat dia Seperti mana daun tamar yang tidak gugur Seperti itulah dakwah orang Islam Dakwah orang Islam tak gugur Manfaat orang Islam tidak akan gugur Okey. Ada juga yang kata buah tamar ni tuan-tuan dia macam dia bukan macam harum manis baru ni kawan saya datang tanya aku manis ada lagi tak? harum manis ada lagi tuan-tuan? tak ada habis kan? ha? ada lagi? ada sikit lah ha? kalau kata orang datang bulan 8 ni tak ada lagi tak? Ha? ha? tak ada orang habis bukan musim betul? bukan musim tamar ni tuan-tuan pergilah bila pun dia dia ada Tuan-tuan pergi Madinah Tuan-tuan tengok Buah dia tu Waktu muda boleh makan Waktu ranum boleh makan Waktu kering pun Boleh makan Lepas makan Biji dia Boleh makan tak? Biji dia haiwan makan Unta makan biji tamak sebab tu kalau tuan-tuan baca dalam kitab sirah Abu Sufyan waktu Bani Bakar ni saya pernah cerita dulu. Masa perjanjian Hudaibiyah berlaku. Yang Hudaibiyah ni gencatan senjata di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Quraisy. Janji gencatan senjata berlaku selama 10 tahun. Adalah butiran perjanjian lain tapi tak lah Sebelum tu kan orang Islam mengorang Quraisy berang kan dalam peperangan Badar dia orang perang, perang Uhud. Tapi bila masuk je perjanjian Hudaibiyah buat perjanjian kita tak mau perang 10 tahun. Relax. Dalam perjanjian tu ada dua kabilah yang selalu perang. Dia orang pun nak join sekali sebab penat dah perang ni sebab Arab ni kadang-kadang pasal ekor pasal unta seekor pun perang sampai ratus tahun. Arab punya dendam. Kadang-kadang isu kecil je tapi melibatkan kabilah terus sebab tak asabiah asabiah. Asabiah ni maksudnya apa? Saya kena bela puak saya, saya kena bela keluarga saya walaupun dia salah kerana dia keluarga saya itu asabiah. Arab ni punya asabiah ratus tahun boleh berperang. jadi Bani Bakar dengan Bani Khuza'ah ni masuk Bani Bakar masuk bawah tim Quraisy, Bani Khuza'ah masuk bawah tim Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bani Bakar dengan Bani Khuza'ah ni sepatutnya kena ikutlah perjanjian tu. Tiba-tiba Bani Bakar ni langgar perjanjian. Dia orang bunuh orang Bani Khuza'ah. Jadi bila langgar perjanjian perang. Masa tu Abu Sufyan dah susah hati. Dia cuba untuk selamatkan perjanjian tu. Dia pun pergi cari orang Bani Khuza'ah. Jangan mereka ni pergi jumpa dengan Rasulullah SAW untuk mengadu kat Nabi apa yang sedang berlaku. Sebab kalau Nabi tahu, perjanjian akan tamat, akan berlaku perang. Masa ni Abu Sufyan belum Islam lagi. Tapi Abu Sufyan akhirnya masuk Islam lah. Masa pembukaan kota Mekah. Jadi dia pun cari mana orang nak pergi ke Madinah nak jumpa dengan Nabi. Cari-cari, dia tengok ada satu orang daripada Bani Khuza'ah bawa unta. Dia kata, "Kau daripada mana? Kau pergi jumpa Muhammad dah? Dia kata, "Tidak." Tapi sebenarnya ya sebab dalam perang kan boleh tipu daya dalam perang. Ini. Dalam perang ni boleh. Boleh untuk tak cakap jujur perang kan? Okey. Abu Sufyan tak percaya. Dia pergi tengok dekat tai unta orang yang yang menunggang. Tengok tiap ada biji tamar. Dia kata ni daripada daripada Madinah. Sebab Madinah bumi banyak tamar. Maksudnya Abu Sufyan ada juga ilmu berkenaan dengan ilmu tai. Quran ni banyak ilmu. Sebab itu dalam peristiwa hijrah pun Nabi SAW ni dia kalau tengok dalam kitab-kitab sirah Nabi pijak batu. Dia tak pijak pasir. Waktu pergi hijrah. Luka kaki Nabi sebab pijak batu-batu yang tajam ni. Kenapa tak pijak pasir? Sebab tapak kaki tu kurah boleh detect. Hebatlah teknologi kurah ni. Sampai terpaksa ambil Amir bin Fuhairah punya kambing tu lalu orang kambing bagi bagi hilang kesan tapak kaki tu. Ha. Kan? Jadi Tamar ni buah dia tu bermanfaat setiap masa. Begitulah orang mukmin setiap masa bermanfaat tak kira musim. Dan uh, inilah yang disebut oleh para ulama perumpamaan-perumpamaan ataupun persamaan-persamaan di antara pokok tamar dengan orang mukmin. So Nabi SAW memberikan teka-teki, memberikan soalan supaya manusia berfikir gunakan maklumat yang sedia ada maklumat tentang alam untuk dapatkan jawapan dan ada persamaan persamaan dia dalam masa yang sama Nabi nak nasihat orang Islam kena jadikan diri dia bermanfaat so kita balik rumah nanti tanya diri sendiri aku ni ada manfaat ke tak? apa manfaat yang aku telah beri untuk masyarakat untuk Islam untuk agama dan manfaat orang Islam ni bukan hanya dalam hidup lepas mati pun manfaat tetap ada Tadi saya nukilkan kepada tuan-tuan riwayat Bukhari. Bukhari dah berapa ribu tahun dah mati? 1200 tahun dah mati. Tetap apa yang Bukhari lakukan itu bermanfaat untuk orang hari ini. Imam Bukhari bukan hidup dalam keadaan selesa. Di zaman dia dia kena buang negeri. Orang kata kat saya, "Rora, bila nak ceramah kat Ipoh?" Mika orang Ipoh kan. Tahu Mika. Nak no, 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 Mika? Mika ni hang Hang ha, orang Ipoh kan? Ya yeah, saya orang Ipoh. Pasal bila nak ceramah Ipoh? Saya tetap apa saya ceramah kat Kanga ha. sudah. <laughs> kalau hang betul dia kata. Pasal apa, hang kena tolak dengan 13 negeri? Kita kata tak peduli 13 ke 15 ke berapa negeri. Sebab orang sebesar Imam Bukhari pun kena buang daripada negeri dia. Apatah lagi saya yang kecil ni. Apatah lagi sumbangan saya yang tak banyak ni. Tapi hidup kita cuba untuk memberi manfaat kepada manusia Bukan hanya sekadar ikut dan tunduk Jadikan hadis ni penguat kita Aku nak beri manfaat Orang tak bagi ruang Cari ruang sendiri yang ada Tapi jangan lupa muhasabah diri Panggil kawan-kawan tanya Betul yang saya buat ni? Betul Ada maki orang? Tak ada Ada terkeluar daripada akhlak Islam? Tak ada Ada benda yang tak betul yang palsu tentang Islam yang saya sebabkan? Tak ada Jalan terus Orang nak suka ke orang tak suka ke? No big deal. Sebab itu para ulama kata apa? Zuhud ni apa dia? Zuhud ni apa dia? Ketika mana ada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya kepada Nabi dia kata, "Dullani ala amal idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas." Ya Rasulullah, tolong tunjuk saya satu amalan kalau saya buat Allah sayang kat saya, manusia sayang kat saya. Nabi kata apa? Zuhud zuhud Allah taala akan sayang. Zuhud dalam agama Allah taala akan sayang. Zuhud daripada apa yang ada di tangan manusia. Manusia akan suka pada kamu. Manusia yang ikhlas akan suka pada kamu. Supara ulama Hurai, apa itu zuhud? Antara tanda zuhud ay hamiduka wa dhammuka fillah. Kalau kamu buat satu kerja kerana Allah, orang puji pun kamu sama, orang keji pun kamu sama no big deal bagi kita maksudnya kita betul-betul mengharapkan balasan daripada Allah ini tuan-tuan mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita ni orang yang ikhlas jadikan orang jadikan kita ni orang yang sentiasa fikir bagaimana nak memberikan manfaat pada manusia walaupun lepas kita mati kadang-kadang kita cemburu tengok ulama-ulama Islam yang menulis begitu banyak kan waktu mufti mufti perleh sahabat saya Dato' Dr. Mazhar pujuk saya datang sini. Saya menung lama, saya menung. Saya menung lama, saya kata saya bincang dengan isteri saya. Macam mana kita nak pindah ni? Okey. Sebab kami dah beli rumah kat Tanjung Malim, dah establish Tanjung Malim. Tonton, duk Tanjung Malim, heaven, relax, sejuk kan mana aja boleh. Dua hari hujan, dua hari hujan kabus. Kan? Relax, ceramah kat masjid pun tak boleh. Saya relax Duduk relax Orang pun tak cari kita kan Ada waktu ceramah Masuk dalam bilik Kunci pintu ceramah Habis sejam Keluar bilik Relax balik Lepas tu adalah kerja jabatan sikit Sebab saya ketua jabatan masa tu Relax Saya tahu saya datang boleh, Saya akan letih Tuan-tuan tanya PA saya Tadi pun disuruh saya balik awal Balik bos Rehat dulu Nampak macam penat Betul lah penat sikit Tapi Saya fikir Saya kata kita hidup ni tak lama Mungkin esok saya mati Mungkin lusa saya mati Mungkin lepas ni saya mati Tapi pastikan kita memberikan manfaat Selagi mana kita ada tenaga yang Allah Ta'ala beri kat kita Kita beri manfaat So saya kata Saya pun kata Jom kat sini orang bukan nak bagi ruang banyak kat kita Kita pergi sana saya datang sini Betul lah Banyak betul ruang Saya pun tak tak, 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 sempat dah Saya kata ke Ustaz Sirah Ustaz Jangan banyak sangat Ustaz Saya pun nak rehat juga Tapi nak katanya Berikan manfaat selagi mana boleh Kerana hidup kita tak panjang Kita nak hidup mungkin di alam barzah Lebih lama daripada hidup dalam dunia Imam Bukhari 1200 tahun dulu di alam barzah Imam Syafi'i 1200 tahun duduk di alam barzah Hidup dalam dunia tak sampai pun 70 tahun Tak sampai 70 tahun Jadi pastikan kita memberikan manfaat dan dalam hadis ni juga nak bagi tahu ilmu ni Allah Ta'ala bagi tak sama Bukan semestinya bila kita tua Jawapan kita betul semua Tadi Yang tua-tua, sahabat tua-tua ni Sok cari pokok-pokok lain tu Pada pokok tamat belakang rumah dia je Kan? Yang budak-budak jawab betul Tapi dia malu nak jawab Tapi betul lah jawapan dia Betul jawapan dia Pasal apa tak cakap kata Omar? Cakaplah. Kalau orang cakap aku suka Ibnu Umar kata saya malu nak cakap sebab yang tua-tua ni tak cakap. Ibnu Umar hormat kepada orang yang lebih senior tetapi tak semestinya yang lebih tua itu pandangannya lebih tepat daripada yang muda. Kan? Sebab kadang-kadang kita ada istilah aku makan garam dulu daripada hang. Hang dengar aja cakap aku. Ada kalanya betul. Pengalaman mengajar tetapi ada kalanya kena tengok juga sebab anak-anak muda makan burger dulu daripada orang tua. Wallahu a'lam bissawab. Ni ada soalan panjang? Tenda ada soalan. Ya, tuan. Wassalam. Terima kasih. Itulah hasrat kita. Sebab uh, tuan bertanya dia kata tadi kata um, apa nak jadikan kuil ini tempat ilmu kan. Jadi um, kita kena pergi lebih jauh tuan kata supaya kita menjadikan Islam ni menguasai dunia. Kan? Itulah sebenar hasrat kita. Sebab itu saya datang. Walaupun saya tahu kerja ni berat. Kan? Tuan-tuan tahu tak kuil dah berapa tahun dah ditubuhkan? Ha? Dekat 10 tahun dah ada yang tahu, ada yang tak tahu, ada yang <Susuk> nak tunggu wahyu datang. <vida> <Susuk> ada yang tak tahu pun. Waktu saya bagi tahu dekat bos saya saya nak pergi ke Perlis nak jadi rektor di Kolej Universiti Islam Perlis Kuib. Dia "Kuib tu kat mana?" "Perlis lah bos." Oh, Okey. Dia tak tahu. Jadi saya datang pertama yang saya nak buat Selain daripada nak betulkan urus takbir Supaya lebih cekap Kita nak bagi orang kenal dulu Yakin dulu dengan kuibs Sebab tu kita buat macam-macam Program-program yang bersifat Semasa Saya cuba untuk kedepankan Pensyarah-pensyarah kuibs -pensyarah Ada je forum, ada wacana Seorang saya akan ambil pensyarah kuibs supaya orang kenal kuih tuan-tuan pun dulu tak pernah tak pernah dengar pensyarah UPSI ni tuan-tuan pun tak pernah tahu kan UPSI ada pengajian Islam kan tak, tak tak tak, tahu kan macam mana tuan-tuan boleh tahu ha, bila Rora datang sini ya? ada ya UPSI ada pengajian Islam ya baru orang tahu jadi saya usahakan begitu supaya pensyarah-pensyarah kita dikenali so perlis ni bagusnya saya bukan nak mengampu ni. Saya tak ada lah saya tak ada kepentingan pun nak mengampu. Ya. Tapi saya nak bagi tahu hakikatnya. Raja negeri ini memberikan kebebasan seluah-luahnya kepada pendakwah sunnah untuk buat apa saja membangunkan sunnah di negeri ini. jadi sebab itu bagi saya ini ruang yang besar. Saya datang berikan khidmat sedikit 3 tahun. Kalau orang suka lagi sambung, kalau tak suka saya balik. Kan? Saya balik saya mengharapkan bila saya balik kuib ni akan menjadi satu institusi yang melahirkan pencinta sunnah. Sebab tu saya kata di sini pencinta sunnah dilahirkan. Sebab kita nak lahirkan pencinta sunnah. Hari ni kalau kita tengok ada Dr Mazah, ada Rora, dua orang. Akan datang kita usaha supaya ada 10 orang macam Mazah, 10 orang macam Rora. Lagi pening negeri lagi. Tak tahu pening, pening-pening apa, lah sikit macam mana nak kontrol nak sekat tapi at least kita buat kita buat 10 tahun akan datang pendakwah-pendakwah kita akan bertebaran di luar ada yang mungkin akan jadi pemimpin tuan-tuan tengok hari ini saya jadi rektor universiti kan 10 tahun dulu, 20 tahun dulu kalau tuan-tuan tengok saya, saya kat mana? saya dekat Jordan, habiskan belajar saya dekat UIA, habiskan belajar so, kalau tuan-tuan tengok dekat video korporat UIA ada gambar saya, gambar mufti Perlis Dua-dua kami alumni UIA Sepuluh tahun akan datang graduan kita pula akan pergi Mengisi jawatan-jawatan penting dalam kerajaan Kita ubah Seperti mana Profesor Ahmad Ibrahim kata Dulu Kita nak ubah perlembagaan susah Tapi kita sediakan Pentafsir perlembagaan daripada orang yang Faham agama Maka sebab itu diwujudkan kuliah of law kuliah undang-undang diberikan ilmu berkenaan dengan agama supaya bila dia jadi hakim dia tafsir undang-undang ada background agama dia so insyaAllah kita memang ada usaha ke arah tu memang hasrat kita nak menjadikan kuib ni tempat melahirkan pendakwah tempat melahirkan orang yang memegang polisi yang ada kepahaman tentang Quran dan Sunnah doakan kami insyaAllah tapi usaha tu dia kena pelan-pelan kan. Pertama kena ramaikan student masuk. Sebab apa? Sebab nak naik taraf universiti. Siang malam duk fikir ni. Kan? Macam mana nak bagi student ramai? Sebab selagi mana nama dia college orang tak pernah nak yakin dia nak naik orang nak mari bila dengar universiti kan kita dah dapat dah kelulusan naik taraf tu tapi naik taraf tu ada syarat dia daripada lima syarat Dua syarat kita dah fulfill Tiga syarat on the way Tuan-tuan doa supaya tahun depan Kita dapat lengkapkan tiga syarat tu Kita naik taraf lah Apa syaratnya? Syarat yang pertama yang tak tak fulfill lagi ya. Kita kena setara lima bintang Apa setara lima bintang ni? Setara ni dia ranking universiti Semasa kita baru dapat tiga bintang Yang dulu punya Tahun ni kita baru submit bulan berapa kita submit bulan lima bulan lima kita submit nak submit apa submit lah semua aktiviti universiti researchnya pelajarnya akademiknya programnya kita baru submit bulan lima insyaAllah ujung tahun ni kita akan dapat keputusan lah. kalau lima bintang so kita fulfill kalau empat bintang kena tunggu tahun depan pula kan itu yang pertama Setara mesti lima bintang Yang kedua Pelajar mesti dua ribu orang Sekarang kita ada pelajar Seribu empat belapan orang Kita lima puluh satu persen Lebih kurang Lima puluh satu persen Ataupun lima puluh poin Something persen Nak jadi universiti kena At least Dua ribu Tuan-tuan kena tolong Tolonglah kempen Kempen bagi orang masuk Belajar dekat Kuib Dan kita ada biasiswa Maib Biasiswa daripada Majlis Agama Islam Perlis Dan Datang belajar di Kuib Ada ruang untuk dapat biasiswa Dan Zaman saya dulu susah nak cari biasiswa Zaman sekarang orang offer Nak ngan tak nak dia datang okay, Itu syarat yang kedua Syarat yang ketiga Kena untung 3 tahun berturut-turut yang ni insya-Allah kan insya-Allah kita kita sedang usahalah ha yang untung ni memang untung pun sebab kalau tak untung macam mana nak run universiti tutup lah tu kan kalau tak untung kalau rugi kan sebenarnya kita ada untung tapi dari sudut audit tu kena perkemas lagi lah audit pembelajaran so ni tiga syarat yang kita kena fulfill kalau tahun depan dapat fulfill semua ni insya-Allah kita selesa lah syarat yang keempat kita kena ada prasarana yang sesuai untuk jadi universiti yang ni pun insyaAllah fulfill hujung bulan ni ataupun hujung bulan depan insyaAllah sebab kita ada kampus baru dekat Ulu Pau depan dengan Unimap ada bangunan baru tu kan rumah kedai tu kita ambil kebanyakan daripada bangunan tu akan jadi kuib kat situ so kuib nanti ada dua bangunan lah sebelum kita nak tubuhkan kampus tetap dekat Sungai Cucuh dekat Unicity tu kita dah kita dah ada 120 ekar kat sana nak bina kampus tetap insya-Allah akan bermula construction paling awal uh, pada awal tahun depan sebab baru mesyuarat semalam kita dah senarai pendekkan uh, arkitek untuk bina untuk buat design uh, bangunan tetap kuips so kuips ni insya-Allah akan jadi lebih besar lah lepas ni kan itu dah cukup kemudian syarat yang kelima kena ada pensyarah 80% saya tak silap saya pensyarah dari yang berkelulusan master dan PhD yang ni memang dah memang dah fulfill lah ha, ini pun dah fulfill dua dah fulfill tiga dah on the way insyaAllah Okay, boleh ada lagi soalan ni panjang ni lah. saya nak baca ke Salam Dr. Waalaikumsalam. Zaman sekarang satu syarikat penerbit buku dengan mudah menerbitkan satu-satu karya besar dan klasik hanya dengan Google search saja. Muat turun PDF, satu buku setiap siap terjemahan. Sunting, buat desain baru, cetak dan jual. Jika dia mahu, dia boleh mohon ISBN. Oh, ISBN juga. Secara percuma dari perpustakaan negara Malaysia. Tujuannya untuk dapat nombor yang terkandung kak penerbit penulis negara. Nombor ISBN ni macam daftar buku peringkat antarabangsa. Siapa ada nombor ni? Lagaknya profesional lah Apa ni Tapi dia tidak berguna untuk tuntutan hak cipta Atau tuntutan royalti Ia daftar siri buku saja. Soalan saya bila ada penerbit contohnya menerbitkan buku Bulughul Maram Sasa dia tak pernah minta izin Ibn Hajar Dia pun tak bayar royalti dekat Ibn Hajar Dia pun terbit terjemahan yang entah tepat atau tidak Adakah halal atau haram keuntungan buku itu Pandangan saya mungkin orang Malaysia dahulu perlu Kabur tentang Hukum ini sebab tu mereka dahulu takut untuk ha? dia kabur tentang hukum ini sebab tu mereka dahulu takut untuk terbitkan terjemahan kitab-kitab besar di Malaysia berbanding penerbit di negara jiran mohon pencerahan dalam Islam kita panggil benda ni sebagai hak cipta intellectual property intellectual property ada dua benda yang kita kena tahu satu orang Arab panggil al-haqqu al-adabi satu lagi hukuku taba ataupun al-haqqul mali al-haqqul adabi dalam bahasa dalam bahasa Melayu saya tak tahu nak terjemah apa tapi dia lebih kepada hak seni maksudnya bila kita nak terbit buku buku tu tulisan ibnu hajar kita kena nisbahkan buku tu pada ibin hajar saya tak boleh ambil buku fathul bari lepas tu saya kata karya rozaimi tak boleh sebab buku bukan bukan tulis bukan tulisan saya itu adalah tulisan ibnu hajar soki hak yang pertama kena sandarkan buku tu kepada penulis itu hak yang diiktiraf bukan hanya oleh Islam tapi semua orang dalam dunia ni kalau kita tukar maka kita dah jadi plagiat kita dah buat plagiat plagiat ni meniru tak boleh curi hak cipta ataupun hak kesenian orang To first kemudian kita panggil yang kedua hakul mali hak keuangan yang terbit daripada hak adabi tadi Adabi tu bukan adabi esok bunjuk tu. Hak kesenian tu kadang-kadang menimbulkan kewangan, ada hasil. Pertama nak guna lambang ataupun apa saja, dia termasuklah trademark apa semua ni nak guna tak boleh guna suka-suka, dia kena minta izin. Sebab hak cipta tu telah dipatenkan. Kita tak boleh guna suka-suka, apatah lagi untuk mendapatkan keuntungan. Sama orang guna muka saya Tanpa kebenaran saya, letak dalam iklan Dia kata, duta agami Boleh tak? Tanpa izin saya Mana boleh? Tak boleh Kena dapat izin dulu Okey Tuan-tuan buat Katalah buat bengkel kereta Buat bengkel kereta Lepas tu Kereta yang tuan-tuan cipta tu Letak lambang Toyota, boleh tak? Tuan-tuan dia kata ini saya cipta semalam Toyota, Toyota. Boleh? Tak boleh. Kerana Toyota tu dia trademark untuk satu, satu company, dia mesti dapat kebenaran. Okey? Maka bila kita nak terbitkan mana-mana buku ada hak cipta yang kita mesti minta izin. Orang nak terjemah buku ke apa mesti dapat izin. Kalau tak tak boleh. Contoh macam baru ni ada satu orang hamba Allah Sarawak. Daripada Sarawak dia nak dia nak alih bahasa buku saya yang 40 amalan mudah tu dia nak alih bahasa ke bahasa Sarawak sebab dia kata ada beza sikit bahasa Sarawak dengan bahasa Semenanjung ni so dia kata buku tu saya nak manfaatkan untuk orang Sarawak saya nak alih bahasa ke Sarawak dia minta izin kat saya saya kata memang saya penulis tapi bukan saya saja pegang hak cipta karya bestari juga pegang saya minta dia untuk minta izin pada karya bestari so karya bestari tengoklah dia orang akan nilai kalau bagi-bagi tak bagi tak boleh sama juga buku-buku Arab kan. Kalau penulis dia masih hidup, kena minta izin sebelum kita nak terjemah. Kerana tu hak dia. Tapi undang-undang antarabangsa ni dia ada letak tempoh. Lepas penulis mati ada berapa saya tak ingat berapa puluh tahun. Ha, lepas tu kita boleh guna. Jadi buku-buku yang ratusan tahun ni macam Ibn Hajar apa semua ni, kita boleh kan? Kerana Ibn Hajar tu dah meninggal lama. Dia ada di dalam undang-undang. Ya? Tapi dengan syarat Kita tak masukkan karya orang lain Yang menambah kitab Ibn Hajar Contohnya kita tak ambil terjemahan orang lain Melainkan dengan minta izin Sebab terjemahan tu Bukan milik Ibn Hajar Terjemahan tu milik penterjemah Penterjemah tu ada hak So tak boleh suka-suka curi ya. Itu dipanggil adab dia lah ha, Jadi kena ingat lah penerbit-penerbit ni Jangan main langgar je lah kan? Tak pun ustaz ni ilmu agama Betul ilmu agama tu betul tapi hak usaha orang jangan nafikan. Kena beri hak pada yang berhak. Sebab kita beruntung untung. buku-buku tak boleh potong stake suka. Buku-buku baru kan, buku teks budak-budak pun universiti selalu ah. Yang buku-buku teks universiti malah nak beli kita potong stake lah Tak boleh. Kalau buku tu cetakkan contoh Ibn Hajar punya buku kan. Cetakkan Darul Faiha. Dia dah dia ada tambah, dia ada tambah warna, dia ada tambah baris kita tak boleh suka-suka untuk cetak dan jual balik tak boleh dia ada hak kat situ yang perlu kita jaga sebab dia dah tambah something yang baru usaha dia ok terima kasih banyak pada semua saya minta maaf terkasar bahasa tersilap kata aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim liwalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh